apabila ibu dalam kalangan pelajar pintar dan berbakat oleh Marati Mukta, Mazizah Mokhtar dan Nuna Dalani dari Pusat Jenis Pintar Negara Universiti Kebangsaan Malaysia. Kata panggilan dalam konteks kekeluargaan dapat ditarifkan sebagai kata yang menggantikan nama yang digunakan kepada manusia dengan penentuan jantina, rujukan dan kedudukan dalam keluarga menurut Nur Hashimah Jalaluddin et al. 2005. Variasi dalam kata panggilan kekeluargaan dapat dilihat melalui kepelbagaian kata panggilan yang digunakan. Misalnya, kata panggilan untuk nama ibu bergantung kepada kaum dan agama setiap individu. Misalnya, perkataan emak digunakan oleh kaum Melayu, ama untuk kaum India dan indai untuk kaum Iban. Kepelbagaian kata panggilan ibu ini boleh dipengaruhi oleh beberapa faktor latar belakang dan sosioekonomi sesebuah keluarga dan negara penggunaan kata panggilan yang masih digunakan pada zaman ini secara tidak langsung melambangkan kesopanan berbahasa yang masih diamalkan meskipun masyarakat kini semakin mengejar kemodenan Penggunaan panggilan nama diri yang menggunakan kata ganti nama diri biasanya dikaitkan dengan budi pekerti yang tinggi digunakan oleh orang baik-baik dan tinggi status sosial dalam masyarakat serta dipandang mulia oleh masyarakat menurut Abdul Rashid Daeng Malabek dan Ahmad Johari Moin 2012. Menurut Uh, definisi pintar dan berbakat daripada NCCA, National Council for Curriculum and Assessment, mengatakan pelajar-pelajar pintar dan berbakat ini adalah pelajar yang mempunyai potensi untuk mencapai tahap yang lebih jauh melebihi kumpulan rakan sebaya mereka. Menurut National Association for Gifted Children, mendefinisikan kanak-kanak berbakat ialah kanak-kanak yang mempunyai keupayaan jauh melebihi umur mereka. Mereka mempunyai kelebihan dari segi intelektual, kreatif, artistik, kepimpinan atau dalam bidang akademik tertentu seperti seni bahasa, matematik atau sains. Dan biasanya kanak-kanak ataupun anak-anak pintar dan berbakat ini dibanyak dipengaruhi dan didorong oleh keluarga mereka dari segi sokongan moral, sokongan uh, serta motivasi untuk berjaya dan untuk mencongkel potensi dan bakat diri mereka. Jadi kita dapat kenal pasti bahawa um, rata-rata anak-anak pintar dan berbakat ini dibesarkan oleh keluarga yang mempunyai uh, pengetahuan ilmu dan uh, mempunyai pengetahuan ilmu dan juga mempunyai nilai-nilai uh, yang moden dalam kehidupan ibu dan bapa mereka. Okay. Dianggarkan sebanyak 52 jumlah program melibatkan pelajar pintar dan berbakat di seluruh dunia dan program ini dijalankan di sekolah, latihan, uh, program latihan dan juga pusat konsultasi. Okay. Di Malaysia, uh, pintar dan berbakat dinangi oleh isteri Uh, Isteri Perdana Menteri Malaysia iaitu Datin Sri Paduka Rosmah Manso dan kerja-kerja mengumpul maklumat dan menjaga program ini dilakukan oleh Datin Sri Rosmah sendiri dan beliau serta pegawai UKM telah meninjau dan melawat beberapa tempat di luar negara untuk mengaplikasikan pendidikan pintar dan berbakat di Malaysia. Dan setelah, uh, setelah hasil perbincangan, tertubuhlah Pusat Jenis Pintar Negara pada tahun 2011 dan uh, hasil daripada penubuhan kertas kerja, Pusat jenis pintar negara telah ditubuhkan dan ditempatkan di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Bangi daripada tahun 2011 sehingga se, sehingga kini. Ini adalah merupakan pelajar-pelajar uh, pusat jenis pintar negara. Mereka berada di kolej jenis pintar negara yang di mana sasaran umur pelajar adalah daripada umur 13 tahun hingga 17 tahun. Mereka di sini uh, me, uh, terlibat sebagai pelajar yang tinggal di asrama dan mereka juga mengambil sijil pelajaran Malaysia serta beberapa peperiksaan lain yang setara. Mereka juga telah mengambil silibus yang agak tinggi mengikut IQ mereka iaitu uh, ICGSE, Advanced Placement dan juga sijil tinggi pelajaran Malaysia. Ini adalah kemudahan di pusat jenis pita negara yang dapat kita lihat. Kemudahan ini disediakan untuk mendorong dan untuk menggalakkan potensi pemikiran pelajar. Kita menyediakan persekitaran yang kondusif supaya anak-anak pintar ini dapat terus mencungkil dan dapat membuatkan mereka menggunakan akal mereka, akal kognitif mereka untuk lebih Uh, untuk berjaya dalam pelajaran. Okay, masa kajian lepas, saya melihat pada perspektif empat pengkaji. Yang pertama, kajian Malina Maros 2010. Okay, kajian Nuri Zazamahuddin 2003, kajian Nur Hashim 2005, kajian Kasa Ibrahim dan Sabariah Muhammad Ghani 2016. Okay, menurut kajian Marlina Maros et al. Tajuk kajian beliau adalah berkenaan pola sapaan pelajar lelaki dan perempuan di sebuah institusi pengajian tinggi di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Dan hasil dapatan, terdapat perbezaan jantina yang dapat dihubungkaitkan dengan faktor jantina ini dari aspek budaya dan sosial pragmatik. Okay. Terdapat perbezaan yang nyata antara bagaimana pelajar lelaki menggelarkan diri mereka berbanding dengan pelajar perempuan dalam menggelarkan diri mereka. Seterusnya kita lihat kepada kajian yang dilaksanakan oleh Nur Liza Jamaluddin 2003. Tajuk kajian ini adalah mengenai faktor-faktor sosial yang mempengaruhi cara penggunaan sistem panggilan dalam kalangan masyarakat Melayu Sarawak yang yang mensasarkan golongan remaja di Sarawak. Hasil kajian Nur mendapati remaja Sarawak pada tahun itu meminggirkan sistem panggilan ini. Kita ada kajian Nur Hashimajanuddin, 2005. Beliau melihat dokumentasi jenis-jenis panggilan yang wujud dalam sesebuah keluarga Melayu dan menjelaskan fungsi bentuk panggilan dan jenisnya serta cara penggunaannya dalam masyarakat. Contohnya, Aa, apa yang dilihat oleh Nur Hashimah adalah beliau melihat kata panggilan dalam adik-beradik dan generasi yang lebih tua dalam keluarga Melayu. Kajian beliau lebih kepada mendokumentasikan jenis panggilan. Contohnya, panggilan untuk pakcik dan makcik, aa, contohnya pak Long, pak Ngah, pak Njang dan juga adik-beradik Along, Angah, Acik dan sebagainya. So, kita ada kajian Qasim Ibrahim dan Sabariah Muhammad Ghani 2016. Tajuk kajian beliau berkenaan kata panggilan kekeluargaan oleh mahasiswa dari Pantai Timur Universiti Kebangsaan Malaysia yang melihat kajian sosial linguistik. Hasil kajian mendapati mahasiswa Pantai Timur UKM masih lagi mengekalkan penggunaan kata panggilan tradisi. Dan aa, secara keseluruhannya, untuk membezakan kajian saya dengan kajian-kajian pekaji yang lepas adalah saya melihat pola panggilan kata ibu dalam kalangan pelajar pintar dan berbakat di mana saya menyasarkan dapatan data atau responden saya adalah responden yang agak berbeza dengan responden yang telah dipilih oleh pengkaji lepas. Okay. Antara objektif kajian ini dilaksanakan untuk mengenal pasti bentuk kata panggilan ibu yang paling banyak digunakan oleh pelajar pintar dan berbakat dan melihat peratusan jenis-jenis kata panggilan ibu yang berbeza dalam kalangan pelajar pintar dan berbakat. Kenapa kita memilih kata panggilan ibu adalah kerana uh, menurut beberapa pendapat pakar, kepintaran seseorang anak itu diwarisi oleh genetik ibunya. Jadi di sini kita akan melihat bagaimana cara mereka berkomunikasi, berinteraksi dengan ibu mereka yang menjadikan anak-anak ini terdorong dan bermotivasi dalam uh, menjalani kehidupan sebagai anak-anak pintar berbakat yang mempunyai kepelbagaian kelebihan uh, kognitif di dalam minda mereka. Okey, berikutnya kajian kita melihat Uh, data ini menyasarkan selama 52 pelajar tahap 1 bersamaan dengan pelajar 16 tahun atau sekitar 4 yang belajar di Kolej jenis Pintar Negara UKM dan kaedah soal selidik digunakan untuk mengumpul data dari mana borang soal selidik telah dibuat dan dilaksanakan melalui aplikasi Google Form. Jadi kita telah sebarkan kepada pelajar melalui WhatsApp dan pelajar telah mengisi borang tersebut dan hasil dapatan kita analisis mengikut peratusan yang peratusan kata panggilan ibu yang telah digunakan. Okey, bentuk soalan dalam borang soal selidik dia melibatkan bentuk soalan tertutup di mana pelajar akan menerima respon bagi soalan terhad. Kita telah meletakkan suatu bentuk pilihan jawapan dan pelajar perlu pilih jawapan yang berkenaan dan dua bahagian soalan melibatkan informasi pelajar dan informasi ibu. Dalam informasi pelajar, kita, uh, saya telah me saya telah meletakkan agar pelajar meletak nama kelas dan negeri kelahiran. Serta informasi ibu. Saya meletakkan maklumat nama panggilan ibu, hubungan dengan ibu, status ibu, latar belakang pendidikan ibu, pekerjaan ibu dan anggaran pendapatan ibu. Analisis kajian yang dilaksanakan kita dapat lihat sebanyak 44% kata panggilan ibu yang digunakan oleh anak-anak pintar dan berbakat ini adalah mereka menggemar memanggil nama ibu mereka dengan panggilan mama. Manakala 22% adalah panggilan uh, ibu umi, 12% ibu uh, 12% untuk mami dan 10% untuk mak. Okay, jadi kalau kita lihat di sini aa, perkataan ataupun kata panggilan ibu, mama sangat signifikan berbanding kata panggilan ibu yang aa, lainnya. Dan ini adalah graf. Jadi kita lihat memang terdapat di nafkah mama menjuarai graf yang paling tertinggi dalam kata panggilan pelajar pintar dan berbakat. Okay kesimpulan yang dapat dibuat, kan? Um, kebanyakan orang negeri selatan ataupun kebanyakan pelajar yang berada di negeri selatan seperti Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor menggelarkan panggilan ibu mereka dengan mama dan hanya sebahagian kecil yang memanggil dengan panggilan umi, ibu serta mak dan ini berkaitkan dengan mungkin arus perbualanan yang berkembang dengan pesat di negeri-negeri selatan yang menyebabkan majoriti mereka lebih suka menggunakan panggilan nama yang lebih mudah dan manakala untuk masyarakat di negeri pantai timur, Terengganu, Kelantan dan Pahang, sebahagian besar uh, ibu-ibu di sana, ibu-ibu kepada ibu -ibu anak-anak pintar dan berbakat ini lebih suka menggunakan panggilan uni dan mama dan beberapa sahaja menggunakan panggilan ibu. Berasal ini dapat disimpulkan bahawa masyarakat pantai timur ataupun pelajar di Pantai pintar berbakat yang lahir di pantai timur masih lagi mempraktikkan panggilan mengikut tradisi selaras dengan panggilan yang Walaupun setiap orang menggunakan panggilan yang berbeza-beza, tetapi semua panggilan tersebut masih menunjukkan tujuan yang sama. Maka daripada dapatan kajian ini dapat kita simpulkan bahawa anak-anak pintar dan berbakat ini masih mengamalkan konsep kesopanan berbahasa dalam memanggil kata panggilan ibu mereka dalam kehidupan seharian. Dan dapat dilihat di sini, Pengaruh ibu yang sangat besar dapat memberikan uh, kesan yang sangat baik kepada anak-anak ini. Kebanyakannya 44% menggunakan mama menunjukkan bahawa ibu-ibu kalangan anak pintar berbakat ini terdiri dalam kalangan ibu-ibu yang moden yang mementingkan pendidikan dan mementingkan uh, status sosial mereka. Ini sekian rujukan yang telah saya gunakan untuk kajian ini. Okay.